pada musim ini. Barizal sudah tentunya mahu menunjukkan sesuatu kepada ketua jurulatih kebangsaan Tarjengong yang berada di stadium ini. Dan kali ini gol! Tidak offside! Jaringan untuk kedah Rusi Sandro! Berkabar stadium Darul menyambut gol yang pertama dari Sandro Nasifa untuk meletakkan kedah di depan selepas percubaannya pertamanya dinafikan Farizal Malias. Ya, kebijaksanaan Sandro untuk mengutip posisi yang begitu baik, ya. Perlu diingatkan Khairul Helmi Johari tidak dikawal, menanduk dalam target. Sebenarnya beliau juga melihat di mana kedudukan Sandro da Silva yang mengutip satu posisi yang begitu bijak untuk memastikan beliau menyambung bola yang datang dan membuka gol pertama untuk pasukan Kedah. Nampaknya begitu bermakna bagi mereka. Anda boleh lihat di wajah-wajah mereka. Bijak larian dekat oleh Safawi, tidak offside. Safawi dan tempatan Marcus untuk lagi menarik. Dan selepas itu apabila penanduk Elizari menerima bola, beliau berdesuk ke bahagian yang di mana beliau boleh melihat dengan visi yang begitu baik. Kesedak taran dari Liridan dan keluar untuk Akia. Liridan Prasniki dengan outside foot beliau nampaknya telah meminggulkan Farizal Malias bersama Corbin Ong, di mana kedua daripada peraduan Elizari kerana mengetahui bahawa kelebihannya terletak pada kaki kiri Hazwan Bakri, ya. Tapi apa yang berlaku lah Hazwan Bakri untuk baki perlawanan ini, seperti mana kita sedang melihat satu bola yang begitu baik dihantar oleh Espinalen, ya. Diagonal ball, melihat dua pemain yang menyai presence di udara itu, Marcos Antonio dan Fernando Marcos. Penyudahan yang bertaraf dunia daripada Liridan Prasniki untuk memastikan bola itu dibenam dengan begitu baik. Tetapi Izwan dan Akbar Rizal, saya mempunyai persoalan terhadap pengadil. Bagaimanakah pengadil boleh memberikan Liridan Prasniki untuk kembali semula ke dalam permain di mana beliau akan mempunyai advantage?